jam celik, cuti sekolah aku pun dah habis. Tak lama lagi, aku dah nak berangkat balik Melbourne. Final semester. Ijal lah yang sibuk nak buat farewell barbecue. Tapi dia yang tak dapat datang. Pasal kena pergi Indonesia. Terpaksalah bini dia datang seorang. Banyak yang berubah kebelakangan ni. Antara kita, Cici yang paling banyak berubah. Kita semua perasan. Cuma tak mau tegur je lah. Dia dah macam abang-abang sikit. Hai Cici, sorry kita lambat. Beratlah benda ni. Kan panas. Bila tak belakang? Baru nak pergi awal lah. Alah, Abang Cici. Jangan marah-marah lah. Nanti kita gurihkan tepat yang tak Abang Cici eh. Itu kan Abang Cici favorite part. Kau dah lama eh? Tak kena baling dengan ayam panas. Yalah. Datang lambat sikit pun takkan nak marah-marah. Hafiz mana? Hafiz busy lah. Tak dapat datang. Semua orang apa busy tu? Busy ke? Kau tahulah abang aku. Macam-macam. Adam dan Adam. Wah, loving ah. Nak cucu. Apa khabar? Marah-marah. Salam. Kita nak ketuk. Mana Yan? Yan on the way. Datang je makan. Yan, aku tolong kau. Hey, Yan. Ini kau punya last semester kan? Kalau tak ada supplementary paper last kan? Alah, muka macam kau mesti angkat sub paper punya. Tak baik kau. Budak ni belajar jauh-jauh pergi Australia. Alah korang ni. Cici masih nak belajar tau. Kasihlah dia motivation sikit. Okay. Betul. Cakap betul semua, cakap betul. Betul, cikgu. Yan. Kau tengok gambar kejap. Zian. Dah kata macam? Dah settle? Dah. Tinggal clear visa je. Tapi fikir-fikir balik kan? Cik Ijan ni quite sudden tau. Tiba-tiba je dia nak pergi kan? Apa sebelah? Apa salah? Alah-alah dia ambil ni coaching badge. Dia tak bilang kita pun eh? Alah, you level je. Okey, aku you level. Dah rezeki dia. Dia pergi pun tak lama. Tapi ni dia dah tak ada ni. Ada chance semua dah malas nak main bola. Main bola ke apa? Kita tiga je. Main takraw sudah. Set. Okey. Oh ya, abang aku. Okey. Aku kasi dia role yang paling important sekali. Reserve. Tak. Ada lagi bantu dia. Apa? Team photographer. Set. Kurang ni tak payahlah. Jangan marah. Jangan bilang dia. Lagi. Ni kerja aku ni berlambat sampai habis ni. Di Pak Abang kau macam mana? Entahlah Sian. Aku pun tak tahu. Ada yang dah dapat surat? Kalau kau tak dapat surat, maknanya kau selamatlah nanti. Aku pun tak berani cakap lah Sian. Kita tengoklah dalam seminggu ni macam mana. Department kau macam mana? So far belum ada yang dapat surat. Besar sahaja lah, Sin. Rezeki di tangan Tuhan. Kat mana-mana pun ada. Aku jalan dulu, Yes. This is your husband. Korang tahu tak? Nanti World Cup tak kata kan? Ada satu saintis ni dia boleh cipta awan tiruan. Three in one. Kuyak, toy, kacau. Tiruan. Tiruan lah. Bukan tiruan. Dia ni. Aku kira awal dia nanti terapung-apung lah kat tasi dia. Jadi tak panas sangat. Serius ke apa?
Satu awan siluan tak harap aku. Harga dia lebih kurang $500,000 tu. Pandai juga kepala otak korang. Pandai apa? Bingai dia lah. Kalau tak nak panas, main bola malam sudahlah. Tak senang. Betul juga eh, dekat kau. Siapa lagi pandai? Aku ke saintis? $2,500,000 kasih aku lagi bagus. Dam, kau boleh sedekah sikit duit tu buat welfare Hafiz dengan Haikal. Kesian orang tak ada kerja kan? Hey, technically aku masih ada kerja, okey? Aku terus serve notice. Baik juga eh. Si Hafiz dia dah buat decision. Dia nak apa? Buka bisnes kan? Tak lah abang tu. Dia belum decide lagi. Sila-sila Ijaz dah balik pun dia belum decide. Ha, siap Ijaz lah timang anak semua. Made in Jakarta. Asyik. Nampir. Hello. Bye. Abang. Mak kau masuk hospital? Haa. Bapak kau yang tadi kau? Haa, dia dah on the way. Helmet aku, helmet aku. Aku cari dulu eh. Hey guys, aku rasa kita patut teman dia tau. Aku rasa baik juga. Jom. Bye, Ayan. Girls, you all stick around for then. Nanti bapak kita kau. Mr. Hussein? I'm sorry to inform you, but your wife has brain tumor. We are still conducting tests to find out more about it. You may not know, but there are more than 120 types of brain tumor. So therefore, we need to conduct tests to pinpoint exactly which one is the tumor that your wife is having before we can proceed with further treatment. JJ, kau berbual dengan kawan-kawan kau dulu. Ya, abang turun bawah tengok mak kau. Cik, tu dulu. Macam mana? Doktor cakap. Well, it could be benign or malignant. Like I said, we need to run tests to confirm. Jadi, mak kau nak kena pergi operation lah? Gamma knife is a possibility. It's a procedure where most brain tumors can be treated without having to go under the knife, literally speaking. Confirmation is still lama kan? The entire procedure should take at least 4 to 5 hours. After which she has to stay in the hospital for further observation for 1 or 2 days. Maybe, depending on her condition, then can we decide if she can go back home. But if it doesn't work, we might have to consider surgery. Bila dapat tu result? Tahu lah, besok kan? Okay. Kita sama-sama doa untuk mak. It will be a delicate and complicated procedure, and the cost of the surgery can go at least 50,000. I'm sorry. Cici boleh baik tak? InsyaAllah boleh. Babe, Cici? How is he? Huh? Dia pun gaya jumpa dia tak banyak berbual. You okay? I tahu rasanya bila semakin hari harapan untuk hidup semakin tipis. How's that be so? Yalah. Dengan doa Cici, dengan bapak dia.
Mak dia ada harapan untuk baik. Okey? Saya bersyukur sebab selain family saya, you pun ada pada masa ini untuk kasih saya harapan untuk hidup. Ba, kau rasa macam mana, ba? Kau jangan risaulah, Cici. Abah akan usahakan, insyaAllah. Abah cukup duit tak? Insurans tempat abah kerja tu boleh cover apa? Abah ambil duit lah. Abah kan ada simpanan sikit. Cukuplah untuk gaman life tu. Kalau tak cukup? Kalau kena cover operation cost tu semua? Cici boleh tanggung diri sendiri tau. Tapi kalau abah kena bayar operation mak tu semua, duit sekolah adik-adik siapa nak bayar? Ni abah nak pergi hospital. Nak saya dengan abah tak? Abah pergi dulu. Nanti Cici dah siap, Cici keluar. Okeylah. Abah pergi dulu. Okey, please. Pasal aku section ni? Kau tak nampak tengah baca weh. Aku bukan nak cari office space lah. Aku nak cari kerja. Kat bawah lah section bawah ni. Ini bawah ni. Eh. Aku ingat kau minggu depan ada interview dekat events company tu. Apalagi kau sibuk kerja. Fiz, itu interview aja. Belum confirm lagi. So, just backup lah just in case. Mana juga eh, kepala otak lah. Fiz, kau berani ya nak buka bisnes sendiri ya? Apa nak takut-takut? Buat je lah. Gulak go, gulak. Boleh bayangkan tak? Hafiz Photography Studio. Ataupun ya. Which reminds me ya. Dekat belakang ni ada satu studio macam gitu. There is one. Yes. Tapi untuk aku seorang aja. Sikit perut dah. Aku pergi studio tu dulu. Kau nak joking kan bila you cakap you nak buka studio? Wow. Wow. You think I can't do it, right? No. Cakap pun ke? No. Tell you what. I will prove you wrong. Tak payah buktikan saya apa-apa lah. It's not that. No. You listen. Okay? Saya, Hafiz bin Kusairi, akan prove awak bahawasanya saya boleh. Okay? Okay. Tahu Cici datang mesti ada sebab. Siapa tak kenal Cici? Kalau orang tak tanya, dia tak cakap apa pun. Tapi aku tahu dia nak nasihat dari aku. Ataupun sekurang-kurangnya untuk aku jadi tembok dia melantun bola. Macam tembok squash. Biasanya belajar overseas. Gila. Life kat sana relax sikit lah. Tak macam sini, stres. Tengok members lah. Si aku pun kira baik juga. Rumit girik, kaki bola. Weekend selalu kita tengok A-League. Nanya kau boleh nampak. Siapa tu? Robbie Fowler. Fowler kau. Dia dah manage kelab siang lah. Kan? Apakah ni kau nak tanya ni, Cik? Ni first time pun aku tanya pasal Fowler. Pasal belajar kat Melbourne lah. Oh. Mana aku nak belajar? Mana mak aku sakit. Cik, kita cuma boleh merancang je. Yang lain tu semua bukan kuasa kita. Tu aku tahu. Alah, kau pun bukannya tua sangat. Kalau ni intik kau tak sempat,
Nak tunggu next intake pun bukannya lama apa. Mungkin ada hikmahnya. Alah, kita sama-sama doakan mak kau, Haji. Okey, aku cakap dulu. Apa-apa kau call. Okey. Ya, Adam. Datang ke Afriya. Come in. Here, sit. Hussein, I'm sure that you're aware the inevitable has happened. All the costs are increasing every day. The company is really deep in the red. On behalf of the company, I have got no choice. I have to let you go. You have been working with us for more than 2 years. We will pay you accordingly. It's all written in this letter. I wish you all the best in your future endeavor. And today will be your last day of work. Dah tak payah ungkit tu semua. Yang penting sekarang mak kau perlukan sokongan kau. Aku masih ingat satu rangkap sajak masa aku kat GC dulu. Cinta yang tak lut peluru berdas-das, maka itu ia berundur pantas. Bah. Ji. Makanan ada abah taruh dalam microwave tu. Adik-adik dah tidur, bah? Dah pun. Tadi Cici pergi hospital tengok mak. Mak kata abah dah balik dulu. Oh. Abah kena rush balik kerja. Last minute lah. Abah tak ambil cuti? Memang cuti panjang pun. Tapi abah lupalah nak handover kerja kat kawan abah tu. Tu yang buat abah kena rush balik kerja. Apa hal ni, Cici? Cici tak jadi belajar. Abah boleh pakai duit Cici untuk mak. Mengalir darah dan nanah ke bumi deras. Biar cinta hanyut dari sungai ke lautan luas. Mungkin Cici tak sedar. Tapi pengorbanan yang dibuatnya begitu besar sekali hatinya.